Gor? Gua kalah. I'm the. Eh kau siapa? Gua bukan Dudisa. Hah? Dudisa. Constable. Constable ki. Axis Constable. Bukan apa yang kau yang dia. Gimana? Tuh dia korang pendak mana? Ya pak kau dealer. Gimana lagi? Ya, makeupin sulit saya makeup. Gua petara kau macam mana? Gor makeup. Hah. Tidak ada nak. Army ini. Kau apa? Muka petara kau macam mana? Hero tu saya ekdom eh fight kau ni kau ni tu dia tu kau pakai apa hero kita pun pesan ni bang. Agar tu kau pakai. Kau mau apa? Mai belau, kunjala. Isno. Eba mesti kena. Kunjala mung mai belau. Mung bihanya tu. Terus saya bual saja. Aduh moy. Aduh moy. Ya. Ya. Action. Ya. Action. Action. Ya villain dah. Villain ini saya cakap tengok. Villain villain. Action. Ya hero eh garis biasa deh. Hei tu garis biasa hero. Yo. Dia tu guys, kanada besi. Kau dekai ya garis sih. Akal mood sih garis mana? Guys, mana problem? Problem. Hero, ekstra tak mana biasa sudah kaya hero. Makan back tu dekaya kan? Eh zot. Action. Kami mana guys, kau siapa orang korang? Ini mana guys, foto mana ya? Hello guys, kenapa kamu nunggu apa kenapa? Tumana hero hero hero, kamu mama movie hero. Hello guys, welcome to Mu Channel. Mu Channel. Ini bapak buli bula, tenang kaya aku nao. Hello, aku ni mana kau tu? Hello, kau orang kau nunggu apa sila tu mau keluar? Ya, dia esok ni. Guys, ya, jom dengar memandang saya singgung luka begini saya kebosan. Dua sahaja. Ucap kau. Mua saya bos mana? Mua kah saya bos mana all guys? Kami gudeg dah single kan begias usut. Ya, mua kau sana sosma dal mai bagi le. Moy duka nai. Ya, sebagai kono duka nai, itu kan. Bahun normal kalau ada. Ok, kono duka guli kau bosudun nai. Ati kalau komen kan eh? Komen kan malu. Main dal lah ya. Kau main eh? Sosma main dal. Eh, duka nai jauh thugi lekala. Eh, bela boh bela bos tua. Eh, lah. Eh lah, dah kalah tu kan? Nak kuah apa? Eh lah, mainnya kita sosmed itu dia. Mungkin leh. Eh leh, cuma mantuk apa ilek? Dukoroka. Ini koroka asli, mana dukoroka dulu kan? Dalam main banyak lagi punya. Eh koroka ni tu je. Bohut, bohut bea. Aman lain tu. Duk lagi sih. Duk ane ni bohut bea, hei. Kalau mati ane kan, siapa main bohut? Kini mau ane kan, siapa mau? Mainnya guys. Bohut. Ya main dah lah. Tepung. Orang kau jadi kau main saya pada muzik aja, kau main lawan mungkin lah. Ya konten nama tu mau download di dimbaru. Nee. Konten nama tu download di dim. Ya kini main. Main dan lah ya sosma. Main pasti kau. Mana sosma tu asli tini koroka. Modul tu koroka. Eh koroka dia ni dulu na main dan ni dulu. Berapa tu? Mula kau dah sesuatu. Jadi apa mahu tu dah tu gurugu kau ni. Eh mahu mandu guys. Mahu mana mandu buat challenge je. Mahu bela berapa? Ibu berapa? Mahu mana bocah cida. Bocah cida. Ia mana pasal ni kita tu mahu. Ah. Pasal tu apa dah no? Kupi ni bawa. Kupat pala kau hilang. Hey, kesalnya mantan apa tu? Oh, guys, nama tu hilang nama mon. Apa? Apa nak kupat pala? Ini bawa mai kelak extra kupat dekila konde kau dibayar kosi kau mai kelak. Pun kau hilang mau pala. Apa nak kupat kelak kau di bawa? Ini kelak lu yang bawa ke? Kau di mana kelak? Baru. Nee, tu picture ada di mana hasil le? Bye bye. Bye bye. Mai dah lah aku. Mai dah lah. Yes. Bye bye.